Salam Satu Malaysia. Tajuk yang kita akan bincangkan pada hari ini ialah peranan pendidikan sebagai alat perpaduan. Sebelum merdeka terdapat lima jenis sistem persekolahan yang diterapkan di tanah Melayu iaitu sekolah agama Islam, sekolah wanita Melayu, Cina, Tamil dan aliran Inggeris. Akibat daripada sistem ini, terdapat perbezaan politik, ekonomi dan sosial sehingga menghalang perpaduan kaum. Ini kerana setiap kaum terpisah mengikut kebudayaan masing-masing, malah tidak ada satu bahasa kebangsaan yang boleh menyatukan mereka. Cuba kita lihat ciri-ciri bagi kelima-lima sistem persekolahan ini. Yang pertama ialah sekolah agama Islam. Terdiri pada sekolah pondok, madrasah, sekolah agama rakyat dan sekolah agama. Ciri yang kedua, bahasa Melayu atau bahasa Arab sebagai bahasa pengantar. Ketiga, bebas daripada kawalan British. Keempat, dibiayai sendiri. Kelima, berpeluang melanjutkan pelajaran ke Indonesia, Mesir dan India. Yang keenam, mempunyai pengajian peringkat sekolah rendah dan menengah. Sekolah wenuklum Melayu. Yang pertama dibiayai oleh British. Yang kedua dibina di kawasan luar bandar. Ketiga, persekitaran belajar yang daif. Keempat, bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Kelima, pengajian hanya di peringkat sekolah rendah. Keenam, berpeluang melanjutkan pelajaran ke maktab perguruan Sultan Idris atau MPSi. Dan yang ketujuh, tidak berpeluang menjawat jawatan tinggi. Sekolah Cina ditubuhkan oleh pihak persendirian dan parti-parti politik ditubuhkan sejak akhir abad ke-19 bertujuan untuk mengekalkan identiti kecinaan di tanah Melayu mendapat sokongan penuh masyarakat Cina berkembang pesat sebagai institusi ilmu budaya dan bahasa Cina di seluruh tanah Melayu dan Singapura Sekolah Tamil ditubuhkan oleh pihak estate sebagai tanggungjawab sosial. Sukatan pelajaran berorientasikan sistem pendidikan negara India. Guru yang mengajar juga dibawa masuk daripada India. Kurang mendapat sambutan kerana ibu bapa mereka lebih suka anak mereka membantu bekerja di ladang. Tidak mempunyai peluang untuk mendapat pekerjaan yang bergaji lumayan. Sekolah Inggeris Bahasa pengantar ialah bahasa Inggeris. Ditubuhkan sejak abad ke-19. Wujud di bandar-bandar sahaja. Diambil alih oleh kerajaan British kerana keperluan tenaga pekerja rendah di sektor kerajaan dan swasta. Boleh melanjutkan pelajaran ke peringkat kolej dan universiti dalam dan luar negara. Berpeluang menjawat jawatan tinggi. Dipandang tinggi oleh masyarakat. Rancangan Bangsa 1951. Yang pertama pendidikan sekolah rendah wajib. Yang kedua bahasa pengantar sekolah rendah bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Ketiga bahasa pengantar sekolah menengah ialah bahasa Inggeris. Sementara lampuran Penvus 1951 yang pertama mengekalkan sistem pendidikan vernakular Cina. Yang kedua bahasa Mandarin sebagai bahasa pengantar sekolah Cina. Ketiga, menolak cadangan laporan BANS. Ordinan pelajaran 1952 yang pertama, pendidikan sekolah rendah adalah wajib. Kedua, bahasa pengantar sekolah rendah bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Ciri yang ketiga, bahasa pengantar sekolah menengah bahasa Inggeris. Sementara laporan Razak 1956. Pendidikan sekolah rendah adalah wajib. Kedua, sekolah umum. Bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar bagi sekolah rendah dan menengah. Ciri yang ketiga, sekolah jenis umum. Bahasa Cina, bahasa Tamil dan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Yang keempat, mengadakan sukatan pelajaran, sistem peperiksaan, latihan perguruan dan sistem nazir yang seragam. Dan yang kelima, bahasa ibunda diajar jika terdapat 15 orang pelajar yang memohon. Sekian untuk kali ini. Bertemu lagi dalam rancangan akan datang.